Okay. Seterusnya, what you need to understand adalah awak kena pandai interpret the graph. Okay, awak kena pandai interpret the graph. So, in order for you to interpret the graph, okay, awak nampak kat sini, awak tengok eh. Okay, kita tengok kat sini. First, kita tengok kepada reaction tersebut. Okay, kita tengok reaction tersebut. The reaction is between magnesium. Okay. The reaction is between magnesium in solid form and also sulfuric acid. Okay. Will form magnesium sulfate. Okay. Will form magnesium sulfate. And also hydrogen gas. Okay. Awak tahu dia adalah exothermic. Sebab delta H dia is equal to minus. So, awak kena cakap the formation at is exothermic reaction. Okay, this is how you are going to interpret the graph. Bukan graph eh, sorry. Energy level diagram. Okay, hari ni awak akan belajar pasal benda ni. Okay, awak akan interpret the energy level diagram. So, the next one, apa benda yang awak kena letak adalah, okay, awak kena tengok dari segi kuantitatif dia. Okay, cuba tengok magnesium ni berapa mol? Magnesium berapa mol? Satu. Satu, ya. Yeah, magnesium adalah satu mol. So, one mol of magnesium react with one mol of sulfuric acid. Okay, and forming one mol of magnesium sulfate and also one mol of hydrogen gas. Dan kalau awak tahu dia dah form benda tu, awak akan cakap bahawa berapa banyak heat that is released to the surrounding. So dalam hal ni, how many heat that is released to surrounding adalah sebanyak 467 kilojoule. Okay, heat is released to surrounding. Perlu tak letak perlu tak letak mol, kilojoule per mol? Tak. Ya, tak, tak perlu. Sebab apa maksud kilojoule per mol ni? Dalam simbol ini, ini menunjukkan bahawa 467 okay, of the heat change, heat energy, okay, is released untuk satu mol of magnesium sulfate yang produce. Okay, itu maksud simbol tu. Okay, so, kalau bila awak dah buat ayat macam ni, okay, tak perlulah lagi awak buat, untuk kilojoule per mol. Alright, seterusnya awak tengok, awak tahu itu adalah exothermic reaction. Okay, maka awak kena sebut bahawa the temperature of the mixture of course akan increases. Okay, boleh? Alright. Seterusnya, benda yang kita kena tengok next adalah the total energy content. Okay, benda first yang awak selalu nampak. The total energy content of the product ataupun awak nak sebut the total energy content of the reactant is higher then the total energy content of the product. Ataupun awak nak sebut, the total energy product, okay, is lower than the total energy content of the reactant. Okay, therefore, the delta H is negative. Boleh? Boleh. Ah, ya? Boleh. Okay. Alright, this is how you are going to interpret dia punya graph. Alright. Seterusnya, boleh tak saya suruh awak interpret? Awak buat graph tu and then awak interpret. Okay, cuba try yang ni. Cuba dulu.
Dah siap? Dah. Okay, boleh saya tahu apa first point awak buat? The reaction between nitrogen gas and oxygen gas forming nitrogen monoxide gas is an endothermic reaction. Okay, it's an endothermic reaction. Okay, good. Alright, next. Selain daripada eh, kejap. Saya tak ajar awak lagi kan benda ni kan? Ada atas tadi. Ha? Atas tadi. Yang exothermic tu. Saya dah sadar. Maksudnya yang benda ni memang saya belum ajar awak awak semua lagi kan? Kelas belum. Belum. Okay, okay. Belum. Alright, good. Okay, next. Lepas tu. Selain daripada Aina? Cuba jawab Aina. Oh Aina. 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 Yes, sir. Ha, okay. Ha, cuba try jawab. Belum, sir. Belum? Tak apa, try tengok. Satu benda je. Saya nak cuba dari segi kuantitatif dia. Berapa number of mole of nitrogen? One. Good. Oxygen? One. Okay, oxygen one. So, monoxide two. Berapa? Two mole. So, one mole of nitrogen react with one mole of oxygen produce two mole of nitrogen oxide. And how many heat that is being released? 180 kilojoule of heat. Bukan release eh, sorry. Absorb from surrounding. Absorb. Okay, heat is being absorbed, okay, from surrounding. Okay, seterusnya, apa benda yang kita boleh cakap? Okay, these are endothermic reaction. So, delta H would be positive sign. Okay, lagi kita nak sebut apa lagi? Pasal? Temperature. So, temperature of the reaction? Decrease. Okay, temperature decrease. And the last one kita nak sebut adalah ni pasalnya. Apa benda ni, TEC ni? Total energy content. Total energy content of the reactant. Okay, siapa reactant dia bagi tahu? Iaitu N2 plus dengan O2. Okay, is lower than the total energy content of the product, iaitu sodium monoxide. Okay, alright. Okay, saya nak tanya awak, kalau NO adalah sodium monoxide, kalau NO tu? Nitrogen dioxide. Nitrogen dioxide. Okay, saya sebut sodium yang tadi silap. Okay, nitrogen dioxide. Kalau NO3? Nitrogen trioxide. Okay, good. Alright. Okay, tak masalah. Okay, seterusnya. Okay, benda ni penting. Alright, benda yang saya nak sebut ni lepas ni penting. Okay, dengan elok-elok eh. Okay. Waktu chemical reaction, okay, during a chemical reaction, awak kena faham. Okay, awak kena faham yang bahawa, okay, contoh eh, saya nak bagi kat awak, kita ada NaCl. Okay, kita ada Na, lepas tu kita ada bond dengan Cl. Sorry. Bukan NaCl. Kita ada NaOH. Okay, lepas tu kejap lagi dia akan form NaCl. Okay, alright. Dan juga contoh tadi, kita ada NaOH dan juga kita ada H dan juga Cl. Okay, so dia akan form H2O. Okay, dia akan form H2O. Okay, H2O. Okay, alright. So sekarang awak kena tahu, okay, bila kita nak form this product, okay, first mesti awak kena break the bond.
Okey, kita kena pecahkan dia punya bond terlebih dahulu. Okey, barulah, okey, barulah kita boleh form the product. Okey, alright. So, bila kita nak form a bond, okey, ataupun bila kita nak break the bond, first, bila kita nak break the bond, heat is absorbed. Okey, bila kita nak break. Okey, bila kita nak break, heat is absorbed. Okey, yang kedua, bila kita nak release, okey, bila kita nak forming a bond, heat tu kena di-release-kan. Okay, heat perlu di-release-kan. Okay, so sekarang the next benda yang awak kena belajar adalah, okay, awak kena belajar berkenaan dengan what we call as this is what we call as energy profile diagram. Okay, energy profile diagram. Okay, dalam energy profile diagram ni, okay, dia akan tunjuk kat sini, kawasan daripada hujung bucu ni sampailah ke reaktan ni, okay, hujung bucu tu sampailah ke reaktan tu, dia adalah, kawasan ni adalah, heat is being absorbed. So, kawasan ni yang kita namakan sebagai activation energy. Okay? Sorry lah eh, tulisan saya buruk sikit. Bukan buruk sikit, buruk banyak. Okay. So, ini adalah activation energy. Alright? Cuba saya nak tanya awak, dalam energy profile diagram yang saya lukis ni, ini adalah untuk exothermic ke endothermic? Exo. Exothermic. Exo. Exo. Are you sure exo? Endo. Endo. Kalau saya lukis dia punya energy level diagram, sorry. Kalau saya lukis dia punya energy level diagram, dia akan jadi macam ni. Akan jadi macam ni. Kimi tutup. Ni sekejap Kimi. Okay. Ni dia punya energy. Ini energy level diagram. Okay, kat sini energy level diagram. Okay. Yang kawasan ini, ini adalah energy profile diagram. Okay, energy profile diagram. Lain eh. Okay. Dalam energy profile diagram, kita boleh nampak activation energy. Okay, kita boleh nampak activation energy. So, untuk kita, awak nampak eh, saya fokuskan dekat kawasan ni sekarang. Okay. Untuk kita break the bond, okay, contoh kat sini kita ada NaCl. Kita ada NaOH. Untuk kita break the bond, dia perlukan energy sebanyak-sebanyak ni. Alright? Bila dia dah cukup energy untuk dia gain tu, barulah dia dah lepas activation energy dia ni. Okay? Barulah dia boleh release. Okay, release heat energy and then they akan form the product. Okay? Alright. So, sekarang ni awak nampak bila dia punya heat absorb ni, okay, lagi banyak daripada heat release, that is why dia punya ni adalah endothermic reaction. Maksudnya, heat is being absorbed from the surrounding. Okay, itu maksud kenapa dia adalah endothermic reaction. Faham? Okay? So sekarang, dan juga disebabkan itulah dia punya signage adalah positif. Sebab dia lagi banyak heat that is being absorbed berbanding heat that is being released. Dia ada baki. Okay? Alright. So, untuk memudahkan keadaan, okay, kita tengok kepada perkara ni. Okay, these are energy profile diagram. Okay, these are energy profile diagram. As you can see over there. Okay, as you can see over there. Alright, kita tengok eh. Dalam energy profile diagram ni. Okay, these are the reaction between hydrogen gas and also chlorine gas.
Okay, untuk produce apa? Untuk produce 2 hydrogen chloride gas. So, in order for us to produce hydrogen chloride gas, of course awak kena break the bond terlebih dahulu. Bond siapa yang awak kena break? Awak kena break bond hydrogen gas ni dan juga chlorine gas ni. Okay? Alright. Seterusnya, kita tengok kat sini. Bila dia break the bond, bila dia break the bond, kita tengok berapa banyak bond yang dia kena break. Okay? Berapa banyak energi yang diperlukan untuk break the bond. Okay? Tengok sebelah kanan. Antara hydrogen gas, kita kena ada at least 436, okay, of the bond energy that we need to break. Okay? Antara chlorine pula, kita memerlukan 243. So in total, berapa banyak energy yang kita kena perlukan untuk break the bond? 679 kilojoule. Okay, 679. Okay. Kemudian awak nampak kat situ dia lalu kat kawasan activation energy. Okay, untuk ingat EA ataupun activation energy, dia start daripada reactant. Okay, dia punya tempat start daripada reactant. Okay, sehinggalah tip of ni. Tip of reaction. Okay, ha, kat situ. So ini adalah activation energy. Okay, yang saya conteng warna biru tu. Okay, itu adalah kawasan activation energy. So, kalau awak belajar sebelum ni yang pasal apa tu? Kalau kita ada catalyst kan? Kenapa catalyst lower down activation energy? Tu sebablah dia akan provide alternative pathway. Dia akan mengecikkan activation energy tu. So, sikit je energy diperlukan untuk dia form bond tersebut. Okay? Alright. So, sekarang kita tengok. Okay, kita tengok Okay, sekarang kita dia perlukan 679 kilojoule of energy untuk break the bond. Okay, sekarang dia dah lepas. Okay, dia dah lepas activation energy tu. Okay, dia dah lepas activation energy. So, bila dia dah lepas activation energy, dia nak forming a new bond. Okay, dia nak forming a new bond. Bila dia nak forming a new bond, dia kena at least kena lepaskan heat. Okay, dia kena release the heat. So in order for them to release heat, kita tengok bond untuk forming hydrogen chloride, okay, berapa banyak heat yang dia kena lepaskan? Sebanyak 432. So kalau awak nampak kat sini, kita ada 2 mole of hydrogen chloride. Berapa banyak bond yang dia akan release? Berapa banyak energy yang dia akan release? 864 684 kilo joule. Okay, so yang di release ni, okay, heat energy release is more than heat absorb. Okay, it's more than heat absorb. So bila dia more than heat absorb, itu sebab awak nampak kat sini kita ada baki sebanyak 185 kilojoule per mol. Okay, so 185 kilojoule per mol ni lah yang kita gunakan. Okay, heat yang dah dirilis kepada surrounding, heat that is released to surrounding, baki dia tu. Okay, so 864 tolak 679, 185 kan. So dia 679 ni lah adalah dia punya equilibrium. Okay, dia punya equilibrium. Maksudnya untuk dia forming hydrogen chloride tu, okay, untuk dia forming hydrogen chloride gas tu, at least dia kena release sebanyak 679 dulu, barulah dia boleh form HCl. Tapi untuk dia stabilkan lagi keadaan betul-betul, dia kena betul-betul sampai 864 kilojoule. Okay, so dia ada baki that is being released, iaitu sebanyak 185 kilojoule per mole. Itulah dia baki yang dia itulah heat energy that is being released to the surrounding during formation of hydrogen chloride bond. Okay, saya harap awak faham benda ni. Boleh? Okay, korang memang kalau boleh mesti boleh je. Okay, tapi tolong tanya kalau tak faham Okay, alright. So untuk awak ingat dalam energy profile diagram, okay, dalam energy profile diagram, okay, untuk exo, okay, ini saya tulis sini, ini adalah exo, okay, untuk exo,
Okay. Ini adalah kawasan dia punya EA, Activation Energy. Alright. Kalau endo pula, tak apa, sorry, saya silap tu. Okay, endo pula, ingat ini adalah dia punya Activation Energy. Okay. Ha, Activation Energy untuk endo lagi besar daripada exo. Alright. Okay. Setelah aku kau pergi meninggalkan terkakuku dalam. Okay, baik dah. Alright, so in exothermic reaction, okay, awak kena ingat bahawa the heat energy release, okay, during formation of the bond. Okay, heat energy release during the formation of the bond dekat dalam produk, of course it is greater than the heat energy absorbed. Okay, waktu kita break the bond in the reactant. Meanwhile, okay, waktu endothermic reaction pula, okay, heat energy that is being absorbed, okay, to break the bond in reactant, okay, would be greater, okay, than the heat energy release during the formation of the bond in the product. Okay, yang ni release. Okay, ini absorb. Okay, penting eh ayat ni. Ayat ni sangat penting. Okay, saya harap awak faham kat situ. Itulah maksud kepada di sebalik ayat ni. Okay, boleh? Tak ada masalah? Memerlukan masa untuk boleh. Screenshot? Okay, dah screenshot? Kelas korang ni, saya, kelas D yang rajin meng-screenshot-screenshot ni. Okay. Okay, Alex ada ke lagi tu? Tak apa. Saya baru tengok apa ni? Betul WhatsApp. Okay. Alright. So, these are what you're going to learn. Okay, these are what you're going to learn after this. Okay, in our next class. Okay, besok kita akan start masuk kepada heat of precipitation. Okay, untuk esok. Okay, kita akan masuk kepada heat of precipitation. So, untuk hari ini cukuplah setakat itu sahaja. Okay, yang mana awak kena belajar berkenaan dengan how you are going to interpret energy level diagram. Okay, ini akan selalu masuk dalam kawasan esei. Okay, essay akan membawa selalunya 5 markah. Okay, 5 marks. And also you are going to interpret as well energy profile diagram. Okay, so awak dah belajar dua benda energy profile, dua diagram hari ni. First adalah energy level diagram, second adalah energy profile diagram. Okay, baik. Okay. Kita tengok soalan sekejap. Jadi kita tengok soalan sekejap. Awak nampak soalan nombor 3 tu? Nampak. Okay, good. Alright, dalam soalan nombor 3 ni ada beberapa kesalahan. Okay, ada beberapa kesalahan dalam diagram ni. Sekejap saya zoom sikit. Okay. Boleh tak saya tahu apa kesalahan dalam diagram ni? Dah lah tu saya tak nak beli. Sekejap. Kejap, yang kejap, negatif. Mana? Nah, cuba check apa kesalahan dalam diagram ni. Tak ada arrow. Tak ada arrow kat mana? Dekat ke produk. Ya, ke arah produk tersebut. Okay, ke arah produk tu dia tak ada arrow. Good. Okay, sepatutnya kat sini dia kena ada arrow bawah tu. Okay, lepas tu lagi activation energy. Energy. Kenapa change. Dengan energy? Kenapa? Dia salah, sir. Betul negatif.
Ni exo. Itulah negatif, tak ada masalah pun. Okay. Apa lagi? Awak kena betul-betul lah buat energy level diagram ni. Itu sebab saja saya bagi yang salah. Apa benda? Ada lagi dua. Dia tak sentuh energy. Dia tak sentuh energy. Tak sentuh energy. Yeah, dia punya ni tak sentuh energy. Okay, lagi? Dia ada garisan bawah tu sen. Sepatutnya benda ni tidak ada. Sekejap, saya tukar pen. Sepatutnya benda ni tidak ada. Okay, good. Lagi? Ada lagi satu. Yang ni dalam BM tau, sorry lah. Okay, dia sepatutnya H plus, okay, dalam kurungan aqueous, AQ, campur dengan OH minus dalam kurungan AQ juga, aqueous. Okay, jadi H2O. So dalam kurungan liquid. Okay, H2O in liquid form. Okay, lepas tu okay, ada lagi satu. Cuba check lagi satu. Satu je lagi. So H plus bukan AQ. Ha? Dia adalah dalam aqueous solution sebenarnya, H plus tu. Ada lagi satu. Mol tu negatif satu. Tak, biar je negatif, negatif, negatif tu. Apa betul tu? Tak ada masalah. Macam negatif tiga. Bukan, bukan. Dia negatif 57 tu. Awak tak tahu pun, negatif tu biar je lah. Betul. Value dia dah bagi siap-siap. Okay, apa? Lagi satu. Kilojoule per mol tu dia darah. Ya. Betul. Benda ni salah. Okay? Ingat, dalam unit K kena kecil. Okay, K kena kecil, J kena besar. Sebab J adalah nama orang. So, kilojoule tu rapat. Okay, kilojoule dengan mol tu kena jauh. Okay, kilojoule per mol. Tak adalah jauh sangat macam saya tulis tu. Okay, awak buat lah. At least awak nampak lah jauh sikit. Okay, kilojoule per mol. Dia tak boleh rapat eh. Itu menunjukkan berapa banyak heat that is being released untuk satu mol. Alright? Okay. So, these are your homework that you need to do. Okay, ini saya dah betulkan. So you are required to write down 5 statement that can be concluded based on the energy level diagram. Okay, apa 5 statement tu? Kena sebutlah. Okay, 1 mole of hydrogen ion react with 1 mole of hydroxide ion to produce 1 mole of water. Okay, whereby okay, 57 kilojoule of heat is being released. Okay, to mana? To surrounding. Alright? Lepas tu, total energy content of whatever. Okay? So, itulah dia punya statement yang awak kena cari. Okay? 5 statement that you need to find. Boleh? Faham? Faham. Okay. So, ini adalah essay sebenarnya. Okay? Tapi dalam essay tak apa. Awak buat je point. Cumanya point tu kena emphasize sikit, bagi panjang sikit. Alright? Okay. So, buatlah soalan nombor 1, nombor 2. Nombor 3, nombor 4 and also nombor 5. Okay, awak ada masa lagi setengah jam. Okay, I would ask you to do this as soon as possible. Okay, saya tak nak, saya tak perlukan awak untuk hantar. Tapi awak perlu siap dan juga kertas ini perlu dibawa balik waktu sekolah buka nanti. Okay, faham? Faham. Faham.